daripada inovasi Wih. Nusantara, iaitu gobek api. Wow, mesin diesel inspirasinya dari gobek api itu ya cuy. Keren betul ya. Wih, teknologi Melayu dijiplak itu cuy. Dicuri idenya ya. Gila. Yo, selamat datang di channel ini dan terima kasih sudah klik video ini. Tapi harus di-subscribe juga dong. Subscribe itu gratis loh. Gratis, alias free, alias nggak bayar. Asik. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Indoreact TV. Oke, kali ini kita akan lihat sejarah lagi ya cuy ya. Nah, ini adalah sejarah dari bangsa Melayu lagi cuy. Oke. Ini ada video yang tidak kalah menarik untuk kita reaction, untuk kita lihat, untuk kita bahas lagi cuy. Jadi ini adalah top 3 pencapaian saintifik dunia Melayu yang kita tidak tahu. Ternyata dulu tuh kan memang Melayu tuh, bangsa Melayu itu teknologinya luar biasa cuy. Teknologinya tuh maju ya. Apalagi teknologi persenjataannya itu maju banget cuy. Sebelum dijajah oleh bangsa-bangsa Eropa, bangsa Melayu tuh wah luar biasa teknologinya ya. Siap. Banyak yang nggak tahu, aku pun ada beberapa yang aku nggak tahu cuy. Apa saja yang sudah dicapai oleh bangsa Melayu zaman dulu itu ya. Dan kita akan lihat di video kali ini. Ini ada video dari channel Ajar ini ya cuy ya. Nah langsung aja kita lihat ya. Top 3 pencapaian saintifik dunia Melayu yang kita tidak tahu cuy. Mungkin kalian juga ada yang nggak tahu cuy. Supaya kita sama-sama tahu, langsung aja kita lihat ya. Assalamualaikum, saya Haji Waalaikumsalam. Rahim dan selamat datang ke saluran Ajar. Oke, Dalam video kali ini kita nak cerita tentang bangsa Melayu. siap bangsa Melayu. Apa tu pula ni? Sistem kesan Melayu. Kenapa emang Melayu sensitif? Pula lelaki ni. Hai, nak cerita pasal bangsa sendiri pun kontroversi. Jangan risau, tak dia berkawan mal ha? Jadi ya, dalam video kali ini kita akan cerita tentang bangsa Melayu. Siap. Tapi sebelum tu, Melayu ni apa sebenarnya? Melayu merujuk kepada kumpulan etnik yang sebahagian besarnya duduk di semenanjung Malaysia dan beberapa tempat lain di Asia Tenggara, di tempat yang dikenal sebagai dunia Melayu. Juga kita ada perlembagaan Malaysia yang menaklifkan Melayu sebagai mereka yang beragama Islam, yang mengamalkan adat budaya Melayu dan bercakap dalam bahasa Melayu. Kita biasa dengar tentang sejarah kegemilangan Melayu pada waktu Empayar Melayu Melaka. Tapi mungkin Melaka. sebab kejatuhan dan penjajahan selama 500 tahun, 500 pencapaian tahun dunia dijajah, Melayu cuy. terutama dalam lapangan saintifik amat jarang kita dengar. Yalah, dunia barat kan alami revolusi industri, cipta mentol, temui elektrik, buat kereta, kembangkan falsafah sains. Dunia Melayu ada apa? Jadi kita pun ingat bangsa kita lekeh dengan sains. Ya ke? Ataupun ia adalah satu sejarah yang cuba disembunyikan? Jadi dalam video kali Betul ini itu cuy. Sejarah ditulis oleh pihak yang menang cuy. Jadi sejarah sekarang itu banyak yang diputar balikkan ya. Fakta-faktanya itu banyak yang diputar balikkan cuy. Negara-negara besar itu memang mendominasi cuy sejarah itu cuy ya. Jadi banyak hal-hal yang disembunyikan di dunia ini cuy dan diputar balikkan cuy fakta-faktanya tuh cuy. 3 hakikat pencapaian saintifik dunia Melayu yang kita tak tahu. Betul. Kiraan ke bawah. Oke, siap. Nomor 3. Gobek api. Gobek api Asal apa? usul enjin diesel. Rupa-rupanya orang Melayu ataupun dunia Nusantara dah cipta teknologi piston api 200 tahun sebelum perkembangan teknologi di barat. Iaitu gila. melalui penciptaan gobek api. Gobek Menurut api Profesor Mu'ati, gobek api adalah sejenis alat untuk menyalakan api. Ia diperbuat daripada kayu atau tanduk. Ia dah dicipta di Nusantara sejak abad ke-17 lagi dan menggunakan 17. prinsip pemampatan. Prinsip gobek api adalah dengan memampatkan piston sehingga mencapai kepanasan 430 darjah Celsius. Ditarik gitu ya? Bermakna, saintis Melayu dulu dah faham ilmu fizik, biologi dan kimia untuk menghasilkan gobek api. Cerita dia, Mantap. menurut abstrak jurnal kejuruteraan Universiti Kansai di Jepun, Profesor Linde pernah memberi kuliah di Pulau Pinang pada pertengahan abad ke-18. Dia kemudian diberi gobek api sebagai buah tangan. Apabila Profesor Linde menyalakan rokok menggunakan alat tersebut, kawannya Rudolf Diesel lantas merasa kagum.
tercetus idea untuk menghasilkan sistem enjin diesel. Lalu setelah dipatenkan, terciptalah enjin pembakaran dalam ataupun internal combustion engine yang pertama di dunia, diinspirasikan daripada inovasi Nusantara, iaitu gobek api. Wow, mesin diesel inspirasinya dari gobek api itu ya cuy. Keren betul ya. Wih, teknologi Melayu dijiplak itu cuy. Dicuri idenya ya. Gila. Mungkin agak kelakar ya apabila Barat menciplak idea daripada Nusantara, memindah milik, menyatakan idea ini milik mereka, dan kemudian mereka katakan pula ciptaan Nusantara ni sebagai satu teknologi kuno yang primitif. Gila, memang diputar balikan fakta ini cuy. Nomor 2, Istana Seri Menanti. Istana Seri Menanti. Aplikasi pengudaraan semula jadi yang efisien. Sebenarnya pelik betul bila tengok reka cipta rumah moden Malaysia sekarang ni. Macam tak ada identiti. Maksud saya, kenapa ada tiang Roman dekat Malaysia? Malah ada orang kata pembinaan moden seolah-olah nak mengutuk seni bina Melayu. Kita ada orang yang marah sungguh dengan perkara ni. Hijaz daripada TV2 dulu pernah kata ya, arkitek-arkitek yang letak tiang Roman patut kena tembak je tu. Relax bro. Tu belum lagi rumah-rumah bumbung pendek yang entah kenapa popular betul sekarang ni. Dr. Azizul kata macam nak duduk dalam steamboat. Tapi bila kita kaji kehebatan seni bina Melayu dulu, kita tak pening malah kagum. Dan ini direfleksikan daripada Istana Seri Menanti yang pernah jadi bahan kajian kami sewaktu di college dulu. Bila kita melawat Istana Seri Menanti kita akan dapati beberapa hal yang unik. Istana tu sangat cantik, tak ada paku dan sejuk. Rupa-rupanya Istana Seri Menanti dan rumah-rumah tradisi Melayu mengimplementasikan pengudaraan semula jadi atau reka bentuk pasir. Mantap. Apa tu reka Sudah bentuk dari pasir? dulu cuy. Ia adalah bangunan yang tak menggunakan pendingin mekanikal semacam aircon, tapi pakai sumber semula jadi seperti angin, cahaya matahari dan pergerakan solar untuk memperoleh keselesaan termal. Sudah Setelah dari dulu pakai cuy. tenaga yang begitu banyak Air conditioner untuk itu cuy. dan memanaskan Alami rumah, ini. orang Barat mula mahu beralih kepada pengudaraan semula jadi. Dan mereka jadikan rumah. Iya, orang Barat sekarang sudah mulai memakai angin alami ya, udara alami ya, desain-desain rumahnya itu. Kalau orang Melayu zaman dulu sudah dari dulu ya, rumah-rumah panggung, rumah-rumah panjang dulu itu kan kayak gitu semua cuy, desainnya cuy. Udaranya sejuk dalam rumah itu karena memang desainnya memang seperti itu cuy. Desainnya tuh alami, natural ya, anginnya tuh masuk keluar tuh dengan secara alami. Orang Barat malah sekarang baru mau happening yang kayak gitu ya. Tradisi Melayu sebagai rujukan. Rupa-rupanya jurubina rumah Melayu dulu dah fikirkan strategi untuk peroleh kawalan klimat yang optimal dengan cara mengawal pengudaraan dan kelembapan, menggunakan bahan berkapasiti termal yang rendah, mengawal radiasi solar, mengawal kilauan dan langit, melindungi dari hujan dan menanam pokok-pokok untuk memperoleh kesejukan microclimate. Dan ini semua ada pada Istana Seri Menanti. Mereka ambil arkitektur dekat universiti mana dulu? Oke, nomor 1 cuy. Mantap ya. Keris. Ciptaan keris. Saintis Melayu yang hebat. Yep, keris. Kita letak tempat paling teratas ikon Melayu yang paling Melayu sekali, iaitu keris. Keris yang digunakan untuk bersilat dan sebagai alat kebesaran diraja adalah merupakan lambang kedaulatan Melayu. Keris yang paling popular dah pastilah Daming Sari. Daming Sari punyanya Hang Tuah. Orang biasa kaitkan keris dengan jin dan mistik. Tapi sebenarnya, pembuatan keris melibatkan kemahiran saintifik. Malah menurut Profesor Abdul Muati, empu ataupun pembuat keris merupakan saintis zaman dulu kala. Sebabnya seorang empu perlu mahir ilmu kayu dan besi. Mereka dapat tahu tahap lebur pelbagai jenis besi. Sedangkan zaman dulu mana ada jangka suhu. Mereka cuma melihat warna api. Macam tu juga dengan fenomena keris berdiri. Ia bukan sebab jin, tapi sebab empu ni diorang pandai bahagikan besi sama berat walaupun bentuk keris tak symmetrical. Malah untuk hasilkan keris yang berkualiti tinggi, empu kena campurkan paling kurang 7 jenis besi. Berapa banyak besi? Betul cuy, lapisan-lapisannya tu banyak itu. 3.
Maksudnya keris lagi berkualiti tinggi daripada pedang samurai. Begitu jugalah perihal menggunakan air kelapa dan perahan limau. Air kelapa adalah asid lemah yang dapat menghilangkan karat, sedangkan air limau pula asid kuat yang dapat menghilangkan hanyir darah. Dan ini mungkin yang paling menarik ya. Batu, Terdapat keris yang meteor. dicampurkan meteor. Iya betul cuy, pakai meteor untuk dia cuy. kuat dan tahan lama. No, it certainly wasn't your skills. Banyak yang pakai meteor itu There's cuy. something beyond that. Creativity. Wah, mendalam betul ilmu orang Melayu. Biasa lari kelas silat dulu-dulu. Jadi itulah dia 3 pencapaian Siap. saintifik dunia Melayu yang kita mungkin Gobe tak api, tahu. Istana Seri Menanti, Jadi ini keris. menunjukkan bahawa sejarah Melayu sebenarnya agak gah dan terpulang kepada kita untuk mengorek kembali Betul. sejarah-sejarah Kalau dikorek tersebut kembali agar tu anak bangsa banyak kita banget teknologi tak yang hilang mantap-mantap. identiti. Dan dah pasti menaikkan sejarah ataupun kelebihan bangsa bukanlah bermakna merendahkan bangsa-bangsa lain. Betul. Kita hidup aman harmoni dan menghargai kelebihan dan kekurangan masing-masing. Jadi ada tak Mantap. lagi fakta sejarah Siap. Melayu yang Memang kalau zaman dulu itu, wah, bangsa Melayu itu kuat banget cuy. Luas, kuat, besar ya cuy ya. Pasti teknologinya itu zaman dulu tuh juga banyak cuy. Keren-keren pasti. Sebelum orang-orang barat menciptakan teknologi zaman sekarang, teknologi zaman dulu bangsa Melayu juga sudah ada cuy ya, kayak gobek api tadi ya. Itu inspirasi dari mesin diesel ya. Istana tadi, desain rumah yang udaranya alami tadi, semula jadi tadi, terus keris tadi. Wih, pakai meteor tuh cuy. Masih banyak sekarang yang pakai meteor buat keris itu cuy. Ya memang zaman dulu keren-keren cuy. Ada beberapa yang sudah eksis dulu tuh teknologi zaman sekarang di zaman dulu tuh cuy ya. Walaupun hanya berbeda nama apa atau berbeda desain gitu kan ya. Tapi fungsinya sama cuy. Jadi bangsa Melayu memang tidak kalah dengan bangsa-bangsa Eropa cuy sebenarnya. Kita tuh kuat, kita tuh hebat, kita tuh keren cuy. Kita harus berbangga menjadi bangsa Melayu cuy. Mantap, mantul, siap. Ya itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe support channel ini. Dan akhir kata peace, love, and respect from Indonesia. Ciao.